satu perkara yang menarik ialah usaha Perdana Menteri untuk menaik taraf rumah panjang di Sabah, Sarawak. Dan di Sarawak ini sendiri terdapat sekitar 5,000 rumah panjang. Dan sebagai Perdana Menteri yang telah berkunjung ke begitu banyak rumah panjang di merata tempat di Sarawak, beliau tahu akan keadaan rumah panjang itu. Jadi usaha beliau untuk menyalurkan banyak peruntukan dalam usaha untuk membaik pulih rumah panjang itu merupakan satu yang mendapat respons yang baik, khusus daripada kaum Bidayu, Iban dan orang Ulu. Dan kerana beliau percaya bahawa kemudahan rumah panjang yang berkualiti itu akan memungkinkan para penghuni rumah panjang itu dapat hidup dalam keadaan selesa, dan keselesaan itu kemudiannya akan dapat melahirkan masyarakat luar bandar yang lebih aman, sejahtera dan harmoni.